Dibuka selama 257 jam tanpa berhenti, Big Bad Wolf menarik minat pelanggan untuk mendekati buku-buku yang telah disediakan. Lebih daripada 4.5 million buku beserta 3 bahasa disediakan untuk menjadi tangkapan ulat-ulat buku di seluruh Malaysia. Well, kita tahu dia banyak jual buku, so dia boleh encourage untuk Malaysian people untuk membaca. Buku tu sendiri, okay, as kita tengok macam buku tu interesting, dia punya storyline apa semua. So benda tu boleh menarik minat kita as Malaysian people yang rasanya susah kot nak membaca. So benda tu kita tengok macam don't judge a book by its cover lah. So kita tengok cover tu menarik, so dia boleh tertarik kepada kita untuk membaca. Bagi saya, bila saya pergi ke Bad Wolf ni, apa yang saya dapat, yang pertama saya dapat tengok pelbagai ilmu. Daripada ilmu tu, kita banyak berfikir. Lepas kita berfikir tu, ia menggalakkan kita untuk meneroka sesuatu perkara yang baru. Saya, dia satu kira aktiviti yang bagus lah. Kiranya dia banyak buku yang dijual murah. Lepas tu, dia boleh bawa anak-anak datang sini. Macam-macam buku ada. Jumlah buku yang besar dan harga yang berpatutan telah menaikkan semangat membaca dalam kalangan pelanggan yang datang. Semoga semangat positif tersebut dapat dikekalkan sepanjang masa. Sekian daripada saya, Amanina ZAHARI untuk MCTV.